Salam guys. So jumpa lagi dengan aku Zamrex. Alright, so kali ni aku nak tunjukkan korang special punya item yang aku dah tunggu lebih kurang sebulan lebih lah juga. Mini 6. So ini adalah iPad mini 6 yang aku baru dapat dalam minggu lepas sebenarnya. Tapi sebabkan aku ni memang dah lama sangat tak pakai Apple punya item, so dalam seminggu ni memang aku belajar balik macam mana nak guna dia lah. So aku rasa tak perlu nak unboxing sebab ni pun rasanya ramai yang dah unboxing dalam video-video yang sebelum-sebelum ni. So video ni lebih kepada review apa tujuan aku beli iPad mini ni dan sama ada korang perlu atau tidak iPad mini ni. Alright, let's go. Alright, so yang ni adalah iPad mini aku. Beli warna purple just sebab dia warna baru dekat dalam iPad punya lineup. Kalau tengok size dia agak compact dekat sini. Aku boleh pegang guna satu tangan saja macam ni. Tujuan aku beli iPad mini 6 ni, aku boleh kategorikan kepada 3 benda, iaitu work, untuk leisure time dan juga untuk pembelajaran aku lah. Dekat sini first kali aku akan terangkan kenapa aku beli untuk kerja aku. Kalau kita tengok size dia ni, buku nota kita, tengok size dia lebih kurang dengan buku nota yang biasa. Dekat sini aku nak buatkan benda ni sebagai salah satu tempat untuk letakkan semua benda, nota-nota work aku semua dalam ni. Aku ada satu problem kalau pakai buku macam ni, susah aku nak organize balik bila kerja tu dah masuk dalam 3, 4, 5 bulan. Kalau kita pakai macam contohlah komputer kan, dalam tu kita boleh letak file yang sendiri, folder sendiri, apa semua. Kita boleh tengok, kita boleh check balik, trace balik nota-nota atau item-item yang sebelumnya dengan senang. Dengan size iPad mini yang kecil macam ni, untuk aku buatkan dia sebagai note taking adalah amat sesuai. Aku akan pakai ni dengan application Good Notes 5. Semua aku boleh trace balik dengan lagi senang kalau nak banding dengan buku ni. Dan kalau kita tengok, kalau traditional punya buku memang tebal lah kan. Kalau yang ni size dia adalah lebih kecil. Dekat sini pun space saving pun akan ada juga. So item next adalah, lately memang aku dah beralih daripada traditional punya buku kepada digital book. Dan bagi aku digital book ni dia ada merit dia yang tersendiri lah. Macam contoh, kita boleh guna dekat mana-mana, punya cara nak bookmark dia lagi senang. iPad mini ni saja pun kita boleh letak dalam mungkin beratus-ratus atau beribu-ribu buku, nak banding dengan buku traditional. Kalau kita nak beza dengan buku biasa yang aku selalu beli adalah lebih kurang size macam ni. Kalau macam contoh selama ni aku pakai handphone untuk baca buku, dia agak terlalu kecil untuk mata, dia akan jadi stress. Dan kalau yang iPad mini ni, dia ada kononnya ada true tone, dia akan ada pencahayaan yang sesuai saja. Orang yang minat digital book ke apa tu, memang ini adalah mungkin salah satu alternatif. Cuma aku tak tahu lagi sama ada perbezaan yang ni dengan Kindle punya gadget ke apa, ketara atau tidak. So kalau lepas aku try dalam 2-3 minggu lagi, mungkin aku akan boleh bagi a more specific review lah kalau nak gunakan benda ni sebagai pembacaan buku. Okay, so objektif aku yang paling besar sebenarnya untuk beli iPad mini 6 ni adalah untuk aku punya scheduling. Kalau korang minat nak improvekan diri, nak improvekan productivity korang kan, aku memang showkan korang schedulingkan korang punya weekly atau monthly punya kerja. So dekat sini aku gunakan iPad mini 6 ni untuk scheduling aku. Aku ada baca yang Elon Musk dia ada buat dia punya time blocking sendiri. Dia ada time, set time, ini untuk apa, ini untuk apa. So dengan macam tu kita lagi senang nak jadikan produktif sebab kita tahu timing yang ni kita nak buat apa, timing ni kita buat apa. Supaya kita tak terlalu procrastinate, kita tahu apa yang kita nak buat and kita kurangkan beban kita punya kepala nak fikir apa nak buat lepas ni. Sebab dalam kita punya scheduling dah tulis dalam tu, dan kita boleh pergi straight to the task yang apa yang kita patut buat. Untuk buat scheduling tu dalam handphone memang bagi aku agak terlalu kecil lah, and nak tulis-tulis apa semua, nak edit apa semua kan. Dan kalau nak pakai komputer pula, dia mungkin ada certain time yang aku nak edit, nak tambah time blocking aku. So dekat situ aku pakai iPad mini ni. So untuk time blocking ni pun aku rasa memang sesuai untuk korang yang memang betul-betul berminat dalam nak improvekan productivity korang. And bagi aku quite good untuk aku punya productivity. And especially kalau guna iPad mini 6 ni, aku nak adjust dia punya scheduling apa semua pun senang untuk aku.
Tak adalah nanti Kang, nantilah lepas balik nantilah baru update dalam kalender. Selalunya akan jadi macam tu. So ini memang bagi aku reason yang paling besar lah kenapa aku nak pakai iPad mini 6 ni. Alright, so kalau korang tengok dekat tujuan-tujuan aku dah utarakan tadi, kebanyakannya memang back to the first reason kenapa benda ni sesuai, iaitu dia punya size compact dia. Kalau handphone mungkin ada certain tujuan yang aku kata tadi tu mungkin terlalu kecil, tapi kalau nak pakai tablet pula mungkin terlalu besar nak bawa ke sana kemari. So dekat situlah aku rasakan dia punya target market untuk korang yang rasa ada kerja yang macam biasanya kalau boleh buat benda ni on the go, tapi selalu susah nak buat kan. Korang tengok balik, mungkin korang perlukan iPad mini 6 ni. Alright, so video aku sampai sini saja. Jangan lupa like, share and subscribe channel aku, and jumpa lagi dalam the next video. Ciao. And actually sebenarnya aku ada try juga dia punya salah satu function baru dia, tak adalah baru sangat untuk iPad, iaitu center stage. So untuk yang ni kan memang sesuai untuk kalau korang nak buat dalam jenis yang presentation punya atau conference ke, dia memang agak nice. Korang boleh try. Yeah.